busca hacer daripada kuota tinggi Johor daripada sekolah menengah kebangsaan Tun Habab Jalan Tajun, Jalan Tajun Johor. Masih dekat. Yang ni dia pakai push daripada Skynet. Macam ni lupa dia. Satu. So, jom kita buka. Dua plastik. Dia pakai kotak minyak olive oil Palestin. Apa ni kotak Palestin? Kita hantar minyak zaitun lah, tak ada pun. Tak untuk macam ni, berapa bag. Bag ini. So, bag dia ni mesti kuat. Sebenarnya kalau bag ni tak pakai kotak pun boleh. Dalam dia ada bubble macam lagi. Okay. Dia ada bagi silika gel. Siapa nak tidur packing ni boleh tidur. Nampak dia buat bubble jenis ni. Bubble jenis ni sangat bagus. Mana nak dapat saya pun tak tahu. Dia buat bateri di luar bagus. Bateri-bateri original Canon. Kita buka. Okay. Packing dia lulus 100%. Siapa nak tiru, boleh tiru. Yang mana nak pusing, tak tahu macam mana packing. Masa ni 70 ni. Dia nak full service dan install saka. Ada setengah orang nak jimat, dia install saka saja. Tapi kalau nak fully perform, nak betul-betul kesan terbaik dia, buat full service dulu baru install saka. Dia macam mana tau? Kita bayangkan sekarang ni kita tak mandi. Okay, kita tak mandi, kita beli baju baru. Kita pakai boleh baju tu baju baru tapi kita tak mandi lagi. Ha. So ni mak dia kurang. Tapi kalau kita mandi kita pakai baju baru lagi sedap macam tu saka. Siapa nak install saja boleh, tak ada masalah pun.
beli baju baru, badan tak mandi terus pakai lah. Tapi keluar lebih sikit, sekali buat 6, full service, sekali install cycle. Wow, body dia cantik. Okay. So far dia tak bagi memory card bagus sebab saya tak perlukan memory card. So kita nak siapkan dia hari ni lah. Siapa yang tak tahu, kalau tanya saya kan, buat full service untuk kamera dan install Saka. Kalau buat package dua benda ni, insyaAllah dalam masa 4 jam siap. Kalau buat install Saka je 15 minit siap dah. Okay, see. Ada soalan atau nak hantar apa pun nak tanya, bawah video ni ada video, ada link WhatsApp, nanti contact lah.